Liberty, Museum Negara. Ini adalah stesen pertukaran kelaluan Kelana Jaya, KTM dan ERL. Stesen sambungan kelaluan KL Monorail. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Museum Negara. This is an interchange station with Kelana Jaya Line. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Utamakan tempat duduk untuk wanita mengandung, warga emas dan orang kelainan upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Station berikutnya, Semantan. Next station, Semantan. Station berikutnya, Busan.
Bandar Damansara. Next station, Pusat Bandar Damansara. Anda akan tiba di Pusat Bandar Damansara. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Pusat Bandar Damansara. Exit to the left door. Stesen berikutnya, Filio Damansara. Next station, Filio Damansara. You are now approaching Filio Damansara. Exit to the right door.